Hi guys, hari ni saya nak cakap pasal Anjung Spotter. Korang tahu tak Anjung Spotter tu apa? Anjung Spotter tu adalah satu platform ataupun satu bangunan yang didirikan oleh Malaysian Airport untuk spotter-spotter ataupun peminat-peminat kau tu bang, aviation geek, untuk tengok ataupun mengambil gambar pesawat. Aviation geek ni adalah peminat-peminat kau tu bang. Diorang adalah peminat kau tu bang, suka nak ambil gambar kau tu bang landing ataupun take off. Jadi Malaysian Airport telah menyediakan satu platform ataupun satu tempat untuk mereka mengambil gambar kapal terbang take off dan landing. Jadi di manakah terletaknya Anjung Spotter ni? Anjung Spotter ni terletak di KLIA, betul-betul di sebelah landasan kapal terbang. Macam mana untuk korang pergi ke sini? Korang type saja Anjung Spotter di Maps ataupun di mana-mana platform Maps lah. Ataupun kalau tak jumpa, korang boleh tekan KLIA Landing Site Area. Jadi pukul berapakah Anjung Spotter ni buka? Anjung Spotter ni dulu tak ada masa, tak ada limit untuk pengunjung datang. Boleh datang bila-bila masa, malam ke pagi, siang malam boleh datang. Tetapi sekarang Malaysia Airport telah membuat pagar di sekeliling Anjung Spotter ni untuk keselamatan lah. Dan hanya dibuka pada jam 7 pagi hingga 7 malam untuk keselamatan lah. Kalau malam-malam ada orang membuat aktiviti-aktiviti tak baik, kita boleh elakkan lah. Sebab tu lah dia buka daripada 7 pagi sehingga 7 malam. Drone tidak digunakan untuk bermain di tempat ini. Jadi, kita boleh buat apa je kat sana? Kita boleh ambil gambar kau terbang, kita boleh ambil video kau terbang, nak lepak-lepak, piknik sambil tengok kau terbang, berlepas dan kau terbang mendarat pun boleh juga kat situ. Relaxkan minda tengok kau terbang kan. Kalau pun minat kau terbang, boleh lah ambil gambar dengan kau terbang. Ada gambar-gambar dia, saya sediakan. Macam-macam aktiviti sebenarnya yang boleh buat kat sana, terutamanya untuk peminat-peminat kau terbang. Memang menarik sangatlah tempat ni. Jadi saya nak sharekan pengalaman saya pergi ke Anjung Spotter ni. Saya pergi sana dan saya ambil gambar, saya ambil video. Dan bila saya ada kat sana, orang pun macam friendly lah, tak adalah selfish sangat. Dia je nak ambil gambar kan, dia pun bagi juga ruang untuk kita ambil gambar. Taklah dia seorang je ambil gambar. Tapi kadang-kadang ada juga orang yang selfish ni, macam dia seorang je boleh ambil gambar kat situ. Dah lah bawa kamera besar. Lepas tu saya macam pakai kamera kecil, kamera phone je. Saya macam malulah sikit nak ambil gambar. Dan kat sana, kebersihan sangat diutamakan. Banyak tong sampah telah disediakan oleh pihak Malaysian Airport. Jadi kalau korang nak bawa makanan sambil tengok tu bang berlepas dan mendarat, korang boleh kan dan buang di tong sampah yang telah disediakan. Anjung Spotter ni free je, tak perlukan bayaran pun. Datang je. Just type Anjung Spotter KLIA datang. Lepas tu ambil gambar kau tu bang tu. Saya ada juga buat vlog untuk pergi ke Anjung Spotter ni. Kalau nak tengok vlog tu, boleh tengok di YouTube channel saya. Jadi, most of you guys agak pelik lah. Apa beza Anjung Tinjau dengan Anjung Spotter? Anjung Tinjau di dalam KLIA airport tu, di dalam airport. Anjung Spotter pula di luar airport, untuk spotter-spotter mengambil gambar kau terbang. Anjung Tinjau hanya untuk meninjau je di dalam airport, boleh juga ambil gambar. Tapi Anjung Tinjau dalam airport lah, dalam airport KLIA saja. Untuk pengaturan semua, saya bukan dibayar untuk promosi, tapi saya nak sharekan pengalaman saya pergi ke Anjung Spotter ni. Memang best, korang boleh pergi juga. Jadi korang jangan lupa sama-sama pergi ke Anjung Spotter KLIA dan ambil gambar banyak-banyak. Dan itu saja daripada saya. Assalamualaikum, bye-bye.